Tuan Yang Berbahagia Tan Sri Abdul Ghani bin Sari dan Guruji Suranjaya Naraya. Hari penamaan calon 29 Julai 2023 hari Sabtu. Hari mengundi awal 8 Ogos 2023 Selasa. Hari mengundi 12 Ogos 2023 Sabtu. Di PPR bagi PRU Zon ke-15 ini mengandungi seramai 9,773,571 orang pemilih. Saya bagi Kang Haji sekali lagi merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada tuan-tuan perempuan yang bersama menjadikan majlis kita pada hari ini. Dan seterusnya berbahagia Tan Sri.